Selamat petang bos, Toyota Vios 1.5 Auto Spec G tahun 2014. Kereta masih cantik lagi, cat baru, condition semua ok, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, kita tengok kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik, leather seat. Kereta ni push start button.